umum perintah kawalan pergerakan 2 hari lepas. Jadi saya nak tahu feedback daripada ketua-ketua balai yang kita jemput pada hari ini. Kita mulakan dengan balai Kuala Nerang. Silakan ketua balai. Ui, balai saya subuh-subuh lepas pekat mai rutup habis dah pintu gagak balai tu. Ha, macam tu tak apa lah. Rakyat dan polis kan berpisah tiada. Soalan tu naik dalam KPSL tahun lepas, tahu tak? Balai saya kota sarang semut lagi best tuan. Saya habak macam putus tiap rosak. Padahal toner habis. Mau tak nak prim orang tu? Jenuh sorang-sorang duk main tanya. Lah-lah, saya buat macam mana? Saya tulis dengan tangan sekeping-sekeping. Jangan kata hang sa'adun. Balai saya bersama tuan. Kami pakai pit semua 365. Ing dia pun tak jual dah kat kedai. Okey-okey lagi lah cerita apa. Bila mereka main balai saya habak kat mereka, borang tu dah habis. Mereka tak percaya. Mereka pakat panjat kaunter, cabut habis rambut saya. Saya tak tahu nak cari rambut pasu kat mana. Awak hantar cari kat kedai RM2. Kat tingkat atas bagi alat tulis ada. Hanya buat teruk sangat boleh tak? Baik semua, dengar sini ada benda penting saya nak habak. Yang hampa semua dah tahu nak main meeting, buku diary apa tak bawa ni. Awak hampa ingat kepala otak hampa boleh ingat semua ke? Aku tak ulang lah benda ni, aku habak sekali ya nah. Yang paling penting sekali adalah pegawai yang paling tua sekali di antara kita yang ada dalam ni, dialah kena ambil minit mesyuarat. Macam tak puas hati ya Pak Bakak. Dulu bukan mereka hantar Pak Bakak pintan ke? 4 hari kata. Pergi khusus apa? Penulisan minit mesyuarat kan? Ha, saya nak lagi 3 hari. Minit tu ada atas meja saya nah. Jangan tidur pula no Pak Bakak no. Seperti mana yang kita tahu, kita polis dah tak ada kuasa nak tahan orang awam daripada nak balik kampung ke apa ke. Tapi saya nak pesan dekat hampa semua bagi faham. Lepas ni kalau lepa mai, lepa mai balai, lepa report, lepa kata jiran saya bersin dekat saya, saya kena COVID, pak nakan saya sentuh saya, saya kena COVID-19, jangan layan report lepa, termasuk diri saya sendiri. Dan bila saya kata 1, 2, 3, saya nak hampa semua tunduk. Hampa faham tak? 1, 2, 3. Lagi satu, kalau hampa ingat, dulu kalau kita pergi beli CD kat kedai CD lah kan, kita suruh dia pasang test dulu kan, dia akan keluar "Why should buy the gold disc original, not the purple disc DVD-R?" Pasal apa? Lepas tu dia cakap bahasa Cina, "Wan tia, cin tia." Lepas tu ada cerita Riz dalam terowong duk tembak-tembak, kalau tak silap tu cerita James Bond. Kalau hampa ingat lah kan, kau aku je kaki movie. Lagi satu, aku cukup pantang bila aku cakap, ada orang duk genggam tangan. Buka lah tangan anda tu walaupun siapa pun anda. Akhirnya ke tanah.